Dengar pembersihan kereta mudah dengan penyedut habuk mini, saya pun coba dan review. Penyedut habuk mini sangat mudah, boleh membersihkan sudut kecil, celah kerusi dan bawah kerusi yang tak boleh dibersihkan dengan tangan atau kain. Penyedut habuk ini kuat 4500 Pascal, membersihkan kotoran di tempat sukar dicapai. Pembersihan kereta lebih mudah, penyedut ini juga ada mode tiup habuk, memudahkan pembersihan sudut yang tersembunyi dengan cepat tanpa membuang banyak massa. Saya guna penyedut ini untuk rumah, papan kekunci, sofa. Mudah dan serbaguna, penyedut tiup mini ini jadi wajib di kereta dan rumah, sangat praktikal. Cadangkan beli satu untuk coba.